Sidang khas hari ini mendengar pengesahan KKM berkenaan dengan peningkatan kes positif COVID-19 apartmen, Ria apartmen dan rumah kongsi Kampung Semaut di dalam Mukim Bentong, Pahang. KKM telah melaksanakan saringan bermula 6 Disember 2020 dan sehingga kini sebanyak 55 kes positif COVID-19 telah direkodkan di Mukim Bentong, di mana majoriti adalah melibatkan pekerja warga negara asing di lokaliti-lokaliti ini. Berdasarkan penilaian risiko KKM, mendapati ketiga-tiga lokaliti ini mempunyai risiko tinggi untuk berlaku penularan lebih ramai kerana kapasiti penduduk yang padat. Atas nasihat dan penilaian risiko KKM, sidang khas hari ini bersetuju untuk melaksanakan PKP diperketat di Amber Court Apartment, Ria Apartment dan rumah kongsi Kampung Semaut bermula di Bentong bermula 10 Disember 2020 hingga 23 Disember 2020. PKPD di ketiga-tiga lokaliti ini akan melibatkan seramai 4,351 orang penduduk.